Assalamualaikum dan salam sejahtera. Untuk video kali ini, cikgu akan terangkan nombor 13, puisi moden. Okey, tajuknya ini tanah kita. Baca sajak di bawah dengan teliti, kemudian jawab soalan-soalan yang berikut. Okey, kita tengok soalan. Okey, nyatakan tema sajak di atas. Sajak ini bertemakan keagamaan, sentiasa mengingati kematian kerana setiap yang hidup akan berakhir dengan kematian. Okey, nombor dua, huraikan empat keindahan bahasa yang terdapat dalam sajak di atas. Keindahan bahasa merupakan gaya bahasa. Soalan gaya bahasa boleh ditanya dalam beberapa cara. Yang pertama, gaya bahasa secara umum, contohnya huraikan gaya bahasa. Okey, yang kedua, huraikan gaya bahasa pengulangan. Okey, boleh juga yang ketiga, huraikan gaya bahasa perbandingan. Okey, yang ini keindahan bahasa, cumanya keindahanlah. Okey, keindahan bahasa. Jadi gaya bahasa sama juga dengan kalau huraikan gaya bahasa. Okey, samalah. Cuma kalau pelajar tidak faham istilah keindahan, mungkin okey sukarlah nak jawab. Okey, jadi berdasarkan sajak di atas, jadi jawapan yang pertama ialah sinkopi, contohnya tak, kata ganda, jasad-jasad, berkira-berkira, berkira-kira, repetisi frasa, kau tak perlu, repetisi kata, kita, asonansi, pelajar carilah pengulangan huruf vokal, okay, aliterasi, pengulangan huruf konsonan. Jadi macam biasa, aliterasi dan asonansi, gariskan huruf yang berulang. Okey, untuk gaya bahasa, sekiranya pelajar menjawab sebegini, okey, terus letak jawapan, tak perlu garis. Okey, tapi katakanlah kalau pelajar salin daripada sajak, okey, pelajar kena garislah. Contoh, pelajar ambil kita ambil yang mana? Okey, bila okey, kau tak perlu semutar. Okey, kau tak perlu semutar. Kalau pelajar, ini ialah sinkopi. Kalau pelajar salin satu ayat ni, jadi pelajar perlu gariskan perkataan tak. Okey, biasa dua cara untuk menulis gaya bahasa, sama ada salin daripada okey, salin sepenuhnya daripada baris dalam puisi, ataupun ambil jawapan, turunkan, okey, letak terus. Okey, dua cara. Kalau salin dalam satu baris tu, pelajar kena gariskanlah. Okey, kalau tak garis, okey, jawapannya salah lah. Okey, seterusnya kita pergi kepada cipta sajak. Okey, karya kreatif, 8 markah. Soalan sih sebenarnya sangat mudah. Okey, cipta sebuah sajak bertemakan sekolah anda tidak kurang daripada 12 baris. Okey, pelajar boleh buat dua rangkap, satu rangkap, tak ada masalah. Okey, bila buat sajak kena ada tajuk. Okey, tajuk bukan sekolah anda, kan? Okey, tajuk tidak boleh letak tema sebagai tajuk. Okey, kalau tak ada tajuk, tolak satu markah. Tajuk yang sama dengan tema pun ditolak satu markah. Jadi, letaklah SMK, BBSB di hati. Contoh. Okey. Dalam sajak perlu ada sekurang-kurangnya dua gaya bahasa. Okey, cikgu senang ambil dua gaya bahasa ini. Okey, kata ganda dengan sinkope. Okey, jadi kalau pelajar nak menjawab gaya bahasa dalam puisi pun, pelajar ambillah, pelajar tengoklah dulu gaya bahasa yang mudah ini, kemungkinan adalah dalam sajak yang dikaji. Okey, ambil dua gaya bahasa tadi tu, kata ganda dengan sinkopi, letaklah dalam sajak. Okey, dapatlah. Okey, dapatlah markah. Okey, kalau katakanlah tak cukup 12 baris, hanya dipotong satu markah sahaja. Jadi memang kalau pelajar dah buat dah
sajak memang dapat markah. Okey, soalan sini sangat mudah untuk skor. Jadi pelajar jangan takut, sajak ni paling mudah. Paling mudah buatlah apa-apa pun jadi sajak sebab rima akhir, rimanya sangat bebas. Jumlah patah perkataan, suku kata semuanya bebas. Terpulanglah kepada pelajar, sangat mudah. Okey, so kita nak pergi pula kepada soalan nombor. Okey, soalan nombor 15, cerpen. Okey, res judikata. Berdasarkan cerpen res judikata karya okey Aidil Khalid. Jelaskan tema dalam cerpen tersebut. Okey, cerita ni sebenarnya mengisahkan seorang peguam yang memfaikan Rik Salman ke atas cari ikat kereta api dan tren negara. Okey, jadi menurut peguam ini, KTN perlu disaman kerana gagal menepati kontrak antara penyedia perkhidmatan dengan pelanggannya. Tindakan ini mencetuskan reaksi daripada pelbagai pihak. Okay, golongan profesional pula memberikan komen yang telah terbenci berdasarkan analisis mereka terhadap isu. Walau bagaimanapun, peguam ini akan mendapat penghakiman yang sewajarnya daripada Tuan Hakim apabila kesnya diadili di mahkamah. Okey, jadi kalau kita tengok, okey, tema cerita ini sebenarnya keberanian dalam mempertahankan hak. Contohnya, seorang peguam telah menyaman syarikat KTN kerana kegagalan menyediakan perkhidmatan pengangkutan yang efisien kepada pengguna, menyebabkan dia sampai lewat di destinasi dan sekaligus terlepas peluang menghadiri mesyuarat berkaitan sebuah kontrak bernilai 27 juta ringgit di Indonesia. 27 juta ringgit. Okey, dalam ini disebut 27 juta ringgit. Okey. Jadi soalan nombor B. Okey, soalan nombor B. Nyatakan empat persoalan terdapat dalam cerpen tersebut. Okey, persoalan akibat tidak menepati masa. Contohnya, KTN disaman kerana coach miliknya gagal sampai ke destinasi yang ke destinasi pada masa yang ditetapkan. Yang ini dah lambat, dia tak ada beri apa-apa. Okey, pemberitahuan. Jadi rakyat tidak puas hati lah. Okey, jadi pelajar perlu baca cerpen ini. Okey, baca biar faham. Okey, dalam persoalan kita boleh juga mengaitkan dengan isu. Okey, isu masyarakat dalam tema. Jadi katakanlah kalau soalan, nyatakan empat isu masyarakat yang terdapat dalam cerpen. Okey, ini juga jawapannya, isu dan akibat. Okey, persoalan ni tukar kepada isu akibat tidak menepati masa. Okey, isu ketidakcekapan dalam perkhidmatan atau perkhidmatan yang tidak cekap. Okey, persoalan tukar saja kepada isu. Okey, isu boleh ayat yang pendek. Contoh kalau katakanlah isu keadilan. Tapi kalau persoalan tak boleh ayat pendek. Okey, persoalan keadilan salah. Persoalan keadilan dalam menjatuhkan hukuman. Okey, yang bezanya persoalan kena ayat panjang, dan isu masyarakat ni boleh pendek. Okey. Seterusnya. Okey. Yang ini boleh pelajar boleh baca. Okey, empat cikgu bagi lebih supaya pelajar faham jalan cerita sebenarnya. Jadi untuk menulis jawapan nanti pelajar pilihlah mana-mana empat. Fakta satu, contoh satu. Okey, kalau fakta salah tak ada markah lah. Okey, pentingnya fakta di sini. Okey, ini 8 markah. Okey, kita nak pergi lagi kepada soalan C. Berdasarkan keseluruhan cerpen tersebut, hasilkan satu karya adaptasi dalam bentuk sajak. Sajak anda hendaklah antara 12 hingga 15 baris. Okey, soalan C ni pengkaryaan untuk soalan cerpen. Daripada cerpen, pelajar boleh menulis sajak. Satu cara. Okey, yang kedua, mungkin boleh juga diberi petikan cerpen, pelajar kena sambung. Okey, bila sambung cerpen, samalah juga dengan drama, watak yang ada dalam petikan tersebut kena dibawalah. Okey, kena ada watak dalam cerita sambungan tersebut. Okey, ceritanya rekaan semata-mata lah. Okey, rekaan sambungan tu rekaan semata-mata. Okey, yang ketiga, okey, pelajar boleh menulis cerpen berdasarkan tema yang diberi. Okey, di sini ada tiga cara untuk karya kreatif. Sebenarnya karya kreatif ni sangat mudah dapat markah. Jadi pelajar jangan takut kalau dalam bentuk sajak ni. Okey, cerpen kepada sajak.
Yang inilah sebenarnya yang akan yang perlu, yang sangat perlu pelajar faham yang C ni. Kerana bila tingkatan 5 pelajar perlu mengadaptasikan karya yang pelajar belajar kepada puisi sama ada syair, pantun, sajak dan buat video dan videokan itu untuk kertas 2. Jadi sekarang ni pelajar perlu pandailah adaptasi. Okey, pelajar kena faham, buatlah. Cikgu ambil sajak. Cikgu ambil contoh cikgu suruh pelajar buat sajak ni sebab sajak paling mudah. Okey, kalau pantun kena rima akhir. Syair pun sama. Jadi agak susah. Sajak ni paling mudah. Okey, samalah juganya sajak tu kena ada tajuk. Tajuknya apa-apa tajuklah. Okey, kena ada 2 gaya bahasa. Macam tadi cikgu kata kata ganda, sinkopi dan kena adalah jalan cerita. Okey, kena samalah dengan jalan cerita. Okey, jadi itulah yang pelajar kena faham. Okey, cikgu sangat mengharapkan pelajar dapat menyalin jawapan untuk nombor okey sajak dengan cerpen. Okey, kenapa cikgu bincangkan kedua-dua soalan ini? Kedua-dua soalan ini sebenarnya agak mudah untuk pelajar skor berbanding soalan-soalan lain. Jadi sebab bahagian B pelajar pilih saja mana-mana 3 soalan. Pilih sahaja. Jadi kalau pelajar sudah belajar, sudah faham, okey. Jadi tak ada masalah lah. Okey. Itu sahaja untuk hari ini. Sekiranya pelajar tak faham, pelajar boleh WhatsApp kepada cikgu, boleh bertanya. Okey, itu sahaja untuk hari ini.